Keselamatan Jalan Raya merupakan tanggungjawab bersama. Statistik kemalangan jalan raya di negara Brunei Darussalam bagi tempoh lima tahun kebelakangan ini menunjukkan tren yang mendatar. Namun begitu, tahun ini terdapat peningkatan dari segi jumlah kemalangan maut yang berlaku di jalan raya. Perangkaan kemalangan jalan raya dalam tempoh lima tahun lalu menunjukkan corak yang hampir sama tanpa perubahan ketara. Namun, catatan terkini setakat Jun 2025 merekodkan peningkatan kemalangan maut dengan 12 mangsa berbanding hanya 7 bagi tempoh yang sama pada tahun 2024. Secara keseluruhan, rekod menunjukkan bahawa pada tahun 2020 terdapat 1,079 kes kemalangan jalan raya dengan 341 kecederaan dan 11 maut. Pada tahun 2021 pula, jumlahnya menurun sedikit kepada 1043 kes, namun catatkan 343 kecederaan dan 16 maut. Tahun 2022 merekodkan 1050 kes dengan 359 kecederaan dan 18 maut. Sementara itu pada tahun 2023 berlaku peningkatan kepada 1118 kes dengan 364 kecederaan dan 14 maut dan pada tahun 2024 terus meningkat kepada 1163 kes dengan 359 kecederaan dan 13 maut Tiga punca utama kemalangan maut dikenal pasti ialah pemanduan melebihi had laju, keluar masuk simpang secara mengejut serta kemalangan sendiri. Data menunjukkan kemalangan sendiri menggunakan kereta menyumbang lebih 50% daripada jumlah kejadian. Diikuti pelanggaran kereta dengan kereta sebanyak 30%, manakala kes langgar lari mencatatkan 10%. Menurut data Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya, sebanyak 24,200 kompaun kesalahan lalu lintas telah dikeluarkan pada tahun 2020. Bagi tempoh 2021 hingga 2024, jumlah kesalahan berada dalam lingkungan 14,560 hingga 18,288 kes setahun. Antara kesalahan yang direkodkan termasuk pemandu tidak berlesen, kenderaan diubah suai tanpa kebenaran, tidak menggunakan tali pinggang keledar serta penggunaan telefon bimbit ketika memandu. Dalam tempoh tiga tahun kebelakangan, iaitu dari 2022 hingga Julai 2025, sebanyak 2,475 kesalahan melibatkan kenderaan komersial telah direkodkan antara kesalahan utama termasuk membawa muatan berlebihan, memandu kenderaan yang tidak layak dari segi keselamatan, menggunakan tayar botak, memandu tanpa sijil kelayakan sah serta mengusik atau memecahkan speed warning device SWD. Malang tidak berbau, tidak kira sehebat mana seseorang memandu, tanpa sikap berwaspada dan rasa tanggungjawab untuk mematuhi undang-undang jalan raya kemalangan tetap tidak dapat dielakkan Okey, perkara yang penting bagi pemandu di jalan raya untuk sebelum keluar simpangan ini haruslah sebenarnya berhati-hati. Lihat papan tanda yang ada di jalan raya tu. Sebelum kata ni keluar simpang, tadi ada sudah papan tanda yang disediakan oleh kerajaan. Karena papan tanda berhenti, beri laluan. Macam papan tanda berhenti tu kan, berhenti tu mesti kata ni berhenti sekurangnya mesti berhenti bukannya akan menjalankan terus kereta tu kan lihat dulu kenderaan kiri kanan bila selamat baru boleh keluar okey macam papan tanda beri laluan atau kan lihat kenderaan sebelahnya orang sebelah kanan kalau selagi kereta ada sebelah kanan tadi dia boleh keluar Sema, macam mana yang telah dilihat ah semana pemandu-pemandu yang pernah dilihat diorang ni selalunya menyampati ah especially kalau di traffic light kalau traffic light tu kalau sudahnya kuning disempati tatuk atau yang paling bahaya ha, macam karangannya kata ni sudah maklum di, di dalam pusingan roundabout ada sudah berpasang trafik laika. Okey jadinya trafik laika itu berhampiran dengan keinderaan. Kalau tak sekiranya contoh yang paling selamat hijau tu memanglah kata ni boleh sudah anoh berjalan kalau sudahnya hijau jangan tah dulu kata ni tu menekan minyak. Kata ni lihat dulu arah yang akan bertukar lampu warna merah. Sekiranya kita ni lihat kereta tu, dia laju, walaupun lampu kita ni tu sudah hijau, jangan tak kita ni menekan minyak. Itu tak yang paling selamat. Kita ni sudah tahu, ia memang menyampati tu. Okey? Kalau kita ni lihat, ia perlahan berarti ia sudah mula untuk membrak. tu boleh kita ni, Nyorang minyak, ni orang menekan minyak kita ni itu untuk meneruskan perjalanan. Inilah yang penting untuk kata ni orang sama-sama berhati-hati. Sebenarnya kemalangan ini indah akan terjadi kalau semua pemandu ni orang betul ansur dan tahu peraturan di lalu lintas di jalan raya. Demi mengelakkan sebarang kejadian yang tidak diingini daripada berlaku, semua pengguna jalan raya harus sentiasa menyemai budaya mementingkan langkah-langkah keselamatan serta mengamalkan penggunaan jalan raya dengan selamat dari semasa ke semasa. Namun begitu, realitinya amat menyedihkan apabila berlakunya kemalangan jalan raya yang berpunca daripada kecuaian dan kelalaian manusia itu sendiri sehingga mengakibatkan kecederaan dan lebih-lebih lagi melibatkan kehilangan nyawa insan-insan yang disayangi. Okay. Kalau macam seperti yang dimaklum, kerana dimaklumi penggunaan signal ini kalau macam misalnya kalau kan masuk simpang 30 meter tu sebelum membelok sama juga kalau macam kata ni kan keluar especially arah tandas orang tu signal tu 30 meter lah sebelum berani membelok. Hati-hati. Kalau sekiranya sebelah kanan kereta tu hina membagi jalan, jangan terpajar. Kebanyakannya pemandu sudah hendak diberi oleh orang kendera sebelah kanan, dia orang keluar aja. Anilah yang mudah terjadinya kemalangan. Okay, nasihat saya kepada para pemandu, patuhi uh, uh, papan-papan tanda jalan raya, okay, jarakkan Uh, kereta bis kita daripada kereta yang di depan okay, supaya tidak terjadi kemalangan. Okay, sekiranya kita bertukar lorong, okay, kita signal awal jangan singkat ah. Okay, kita pandang lihat pandang cermin belakang. Eh, kalau sudah clear sebelah kanan, kita tukar lorong lah. Uh, kita jangan jua mengajut masuk uh, simpang lah. bagi menangani isu keselamatan jalan raya, Kerajaan Kebawah Tuli Yang Maha Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam melalui Kementerian Perhubungan dan Info Komunikasi telah merangka Plan Strategik Keselamatan Jalan Raya 2026-2030. Sebagai langkah memperkukuh keselamatan jalan raya, Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya (MKKJR) telah dan sedang melaksanakan beberapa inisiatif utama, antaranya merangka pelan strategik keselamatan jalan raya, melaksanakan audit jalan raya, memasang peranti pengawasan had laju atau speed monitoring device serta menganjurkan kempen keselamatan jalan raya di peringkat kebangsaan bagi memperkukuhkan keselamatan jalan raya. MKKJR sedang dan telah melaksanakan beberapa inisiatif utama Ketani sebagai pemandu ni sepatutnya menghargai segala apa yang dibuat di kerjaan. Pertama, daripada segi undang-undang, ketani patuhi undang-undang jalan raya. Pertama, apa jangan terlampau deriba ikut perasaan, maksudnya terlampau laju. Masa ni kan ada, sudah diberitahu, had limit kelajuan, patuhi undang-undang untuk menjaga keselamatan bersama. Jadinya, ada baiknya kalau masa hujan itu patuhi undang-undang empat perkara yang selalu saya ingati pada anak murid pertama hati-hati signal kelajuan dan jarak jadi sering orang lupa empat perkara ini semasa mandu. Diorang terlampau hampir tak mengikuti semasa mandu di belakang orang. Itu tak menyebabkan kemalangan. Terutama semasa hujan. jadi kalau teringat ingat, kan patuan insya Allah akan terjadi tidak akan terjadi perkara yang tidak diingini. Signal ini kami mengajar anak murid 30 meter. Uh, jaraknya adalah kurang lebih macam tiga buting tiang lampu lah jaraknya semua Tadi sudah uh, merakkan signal, merakkan signal supaya orang pemandu di belakang tahu yang kita ni kan memilok ke kanan ataupun ke kiri. Uh, cuma tu lah. Okay, nasihat saya macam yang masanya sudah hanya orang sebelum mendapatkan lesen memandu yang sah mesti memastikan masuk kelas undang-undang. Okay, kami semua sekolah memandu memang mengajar macam mana peraturan-peraturan lalu lintas, papan papan danda especially kalau keluar simpang itu jadi kalau katanya orang ada kecuaian itu dari mana-mana pihak memang berlakunya kemalangan so arti, berarti katanya harus hati-hati dan betul ansur itu yang pentingnya betul ansur Sehubungan so, itu, semua pengguna jalan raya hendaklah sentiasa berwaspada serta mematuhi undang-undang lalu lintas. Ini termasuk memastikan lesen memandu dan kenderaan masih sah laku. Kenderaan berada dalam keadaan baik, sentiasa menggunakan tali pinggang keledar dan tidak menggunakan telefon bimbit ketika memandu, mematuhi had kelajuan serta memastikan keadaan benar-benar selamat sebelum keluar simpang atau membuat pusingan yuk. Keselamatan jalan raya adalah tanggungjawab bersama yang memerlukan komitmen berterusan daripada semua pemandu demi kesejahteraan dan keselamatan semua pengguna jalan raya di negara Brunei Darussalam. Pemanduan berhemah bermaksud memandu dengan selamat, berhati-hati dan penuh tanggungjawab, memastikan kenderaan berada dalam keadaan baik mematuhi semua peraturan jalan raya serta menjaga jarak selamat dan kelajuan yang sesuai bagi mengelakkan kemalangan. Marilah kita bersama-sama menjadi pengguna jalan raya yang bertanggungjawab. Keselamatan jalan raya adalah amanah bersama yang perlu dipupuk dan diamalkan oleh semua pihak. Dengan langkah-langkah keselamatan yang berterusan, kesedaran pengguna dapat ditingkatkan demi melindungi diri sendiri dan orang-orang yang tersayang.